itu. Saya nak buat sesi ni a bit informal. Saya tak nak duduk kat sini terpacak, terpaku dan bercakap sorang-sorang. First half, I'm sharing a little bit of my upbringing. But to the second half, kita akan interactive and there will be a lot of Q&A sessions. Then from there, kita akan learn together. Saya nak beritahu you, apa sebenarnya benda ni? This is a very simple test. Simple assessment, nak tengok kita punya sahsiah ataupun attributes. Now, attributes, kalau dalam bahasa layman kita call natural behavior. What is inside us? Interestingly, tak ramai orang tahu apa dia punya natural behaviors. Sebagai satu example, saya gunakan Reza. Good classic example. Belajar daripada kecil sama besar, masuk universiti, keluar, lepas tu pergi ke HR. Tapi sebenarnya dia tak tahu, di dalam jiwa ni sebenarnya dia seorang pelakon. Dia seorang penyanyi, dia tak tahu. Mr. A ni cakap dia akan memilih pintu A. Pintu A tu pintu mana tak? Maknanya dia pilih pintu main door. Lepas tu dia cakap dia akan duduk meja nombor 3. Nombor 3 maknanya dia duduk family and friends. Dia masuk dekat main entrance, dia tengok, dia cari meja yang ada kawan-kawan dan keluarga, dia pergi situ. Ini Mr. A. Miss B pun akan masuk main door, tetapi dia akan duduk meja nombor 4. Meja nombor 4 is colleagues ataupun rakan sekerja. Miss A ni, dia pilih, dia masuk main door, tapi dia duduk meja nombor 7. You know meja 7 what? Strangers. Strangers maknanya dia boleh duduk dengan anybody. So, tiga classic example. Yang pertama tadi, dia memang masuk main door, tetapi dia duduk dengan kawan-kawan dan keluarga. Yang kedua, dia masuk main door, tetapi dia duduk dengan rakan sekerja. Yang ketiga ni, dia masuk pintu utama, tetapi dia akan duduk dengan strangers. Sekarang, you visualize karakter orang-orang macam ni. Sesuai kerja apa? Katakan yang pertama ni, atau yang ekstrim ni, dia masuk pintu utama, tetapi dia duduk dengan strangers. Profesi apa ataupun jawatan kerja apa yang bersesuaian untuk profil seperti ini? Dia boleh jumpa dengan stranger, dia masuk, hi, saya Hisham. Politician lagi? PR. Sales. Customer sales. Corporate comm. Potential. Sales. Okay, let's ask him. Betul ke corporate comm perlukan kriteria macam itu? Dia masuk, dia cuba, saya Razia. Betul tak? Ya ke? Biasanya corporate comm cakap, hello, dia dah kenal each other. Then, for them to break the ice, susah. Biasanya. Tapi kalau macam sale, kalau sale tak boleh buat macam itu, boleh dia buat sale. So, the requirement, mesti berani to approach strangers. Okay, yang kedua tadi, dia masuk main door, tapi dia duduk dengan klik dia je. So, profesi apa yang bersesuaian untuk orang mempunyai profil seperti ini? Kita dah ada profil daripada top management, daripada group MD, setakat ni sampai ke VP1. Sampai tak, dia panggil second level. Second level. Ada yang VP1 dan ada VP1. Kita dah profil. Kita dah tahu what is your natural behavior. Interesting juga, kita dah profil job tu. Katakan Reza, saya ambil example. Reza, VP HR strategy. Kita dah tahu apa yang diperlukan ataupun what types of natural behavior yang diperlukan untuk menjadi seorang VP HR strategy yang boleh berjaya. Tapi saya terkenal sebagai seorang yang paling degil, paling stubborn, and usually I get my way, whatever I want. I tak dengar my brother and sisters punya idea. Usually I have my own idea, which is actually bad. Because sometimes benda tu boleh unnecessary disrupt ataupun disharmonize apa ni, relationship antara you dengan everybody. And that situation, saya tak berkomunikasi dengan kakak saya hampir 7 tahun. Saya lupa saya ada kakak. As I share with you, I started with a bank, and then after that we bank together at the TPU. From there actually saya join Plus. I was actually the 10th employee of Plus, pekerja ke-10. Tapi 2 minggu selepas tu tiba-tiba ada 800 pekerja daripada MHA kita absorb. So being the 10th employee, we are the first batch yang completed Plus Me Highway tu. Kita completed 14 minggu ahead of schedule. Kita semua dapat 7 bulan bonus completion bonus. Then daripada Plus, saya join Colgate Palmolive. So saya ada banking, tu saya ada highway, toll maintenance punya company. Lepas tu saya ada FMCG, which is Colgate Palmolive. Daripada Colgate Palmolive, saya jual kereta. Saya dekat Ferro Auto.
Daripada betul saya jual L'Oreal kosmetik yang ada FMCG. Daripada FMCG saya jual KFC, jual ayam pula. Lepas tu saya masuk insurans company ada MAA. Lepas tu MAA saya pergi Saudi. Balik Saudi saya masuk Kazana dan tersangkut dari sini. So puas industri. Dan saya dah visit lebih 52 negara di dunia. Saya dah pergi semua guna. Ada yang transit dan ada bekerja dan ada on official trip. Puas dah. So kalau saya ditakdirkan mati, alhamdulillah saya dah tengok dunia. I'm actually doing economics dekat majoring saya dekat finance. And bila saya keluar, saya tak buat HR. HR ni by default. Saya buat treasury. Saya buat fund management. Lepas tu maintenance management punya accounting. So all related to accounting and treasury. Until one day my MD untuk plus dekat Syam, saya nak tukar human profession masuk HR. Cakap, I've never had any HR experience. Cakap, you pergi sana 3 month untuk bantu diorang punya sistem tracking of claims. So lepas 3 month dah complete, saya balik juga. Eh, you seem you're good, why don't you continue kat sana? That was actually the turning point. That was in 1990. From then on, the company sponsored saya pergi macam-macam training lah. Until saya become a certified, a fully certified HR practitioner. Ada satu part HR yang saya paling tak suka sekali. You kata apa? What do you think dalam HR ni yang paling saya sekali tak suka buat? Sign termination orang. Sepanjang career saya, lebih 28 tahun dekat HR ni, saya dah buang. Daripada yang serendah-rendah messenger boy, driver, sampai ke MD. Saya dah buang. The MD yang rekrut saya, saya prosecute dekat inquiry. So I know that. So the part of it, bila dah sign, nak sign termination letter tu, 3-4 hari saya tak akan senang. Pertama, saya letak pasir dalam periuk orang. Periuk nasi orang. So terfikir macam mana dia nak support family. Tetapi dalam mana-mana syarikat mesti ada seorang yang sepatutnya buat benda tu. HR lah yang jadi. That's why kadang-kadang orang panggil HR yang turaya. Interview orang is the best thing yang saya yang paling suka dalam HR. You know why? Because bila you dah sampai tahap saya, you dah boleh baca reaksi ataupun body language orang, you tahu orang tu bohong. Moso kalau you dah being trained yang targeted selection. Targeted selection ni, dia sebenarnya boleh tangkap sama ada orang tu berbohong atau tidak. Hati ada something. Kita boleh belajar macam-macam cara kan. Pertama, memang kita melalui proses tu sendiri. Kedua, kita mendengar. Dan ketiga, kita melihat. Betul atau tidak? Kita melalui pengalaman tu sendiri. Yang kedua, kita mendengar cerita orang. Dan ketiga, kita melihat. Semua orang boleh bercerita ni. Okay? Tetapi macam mana kita nak identify sama ada dia tu pemerhati, pendengar atau yang betul-betul buat? Macam mana cara nak buat? Ada cara. Ada cara. Begitu juga dalam karakter kita sebagai manusia, kita ada ahli politik. Kita ada pelakon. Pelakon dan ahli politik ni, dia cakap apa pun dia boleh cerita. Pemimpin ni dia bukan born tau. You not really born. They go through process. Daripada bawah katakan you start manage seorang, lepas tu start manage orang. Lepas tu belajar character of your team members, appreciate the presence of team members, then you can become leaders. Boleh you progress, tapi there are times dia punya maturity tu tak naik selama dengan you punya skill. Because the higher you go, the more soft skill required than your technical skill. Okay? Bukan kita tak nak bagi you on that fast. Kita nak bagi, tapi kita tak nak you sampai to the level, they call it being promoted to the level of incompetent. Itu mana yang apa tak? What does it mean? Being promoted to the level of incompetence. You cemerlang kat sini, kita naikkan tiba-tiba you fail. Salah siapa? Salah you? No, salah management. Saya tak pernah memohon kerja. I've never apply for a job. Jobs look for me. Headhunters look for me. Daripada keluar universiti, masuk bank. Daripada bank tu saya headhunted dekat plus. All the while saya big headhunted. So kadang-kadang kita tengah short kerja, ada headhunter. Syam, ada opportunity. Then saya tengok sama ada opportunity membolehkan saya grow saya punya career, at the same time learning new things. Because of that, I will go. Bila saya dapat keluar udang, masa saya tak berminat pun nak tanya udang. Bila saya sit down dengan Datuk MD, baru saya tahu the opportunity, the kind of contribution I can do to udang. Then actually totally perspektif saya tu berubah. Bila dengar cerita MD, what MD has done for the last 12 years. Lepas tu balik,
cakap untuk bagi saya lagi 2-3 minggu, saya let me do my studies lah. Masa tu cakap, eh, macam-macam opportunity nak tolong bangsa ni. Walaupun dengan pay cut. Macam you, masuk udang dengan pay cut, 40% pay cut, bukan sikit-sikit. Pasal kena tipu dengan Dr. Johari, ada cakap National Service. Saya balik pun dengan lot pay cut. Tapi, itu rezeki Allah. Cukup atau tak cukup, lain syakartum la azidannakum, lain kafartum inna azabil syadid. You bersyukur dengan rezeki Allah, Allah tambah banyak-banyak. So far, alhamdulillah, walaupun dengan pay cut, saya, alhamdulillah, saya boleh maintain 2 keluarga, saya boleh maintain 9 orang anak, alhamdulillah, saya boleh maintain 7 biji kereta. Although, dah lama di dalam diri saya, dengar kawan-kawan pergi Saudi, bila aku dapat peluang pergi Saudi. And secretly, my wife berdoa, bagilah peluang suami aku bekerja ke Saudi. See? Phone call untuk kerja di Saudi. So remember, surah apa yang la yatasi, bila Allah nak beri pertolongan, dari satu sumber yang you tak tahu pun dia bermula. Banyak lagi, jauh lagi actually perjalanan kita dalam mudah ni sebenarnya. Okay, there's still a long way to go. Because, saya katakan macam, kita sepatutnya membantu banyak ramai bumi putera. So far, kita ada mall dan kita ada hotel. Kita punya mall ni masih tahap yang bukan standard pavilion lagi. Baru kita akan move ke BBCC. Hopefully memang eventually kita akan dapat yang ke BBCC project kan. Then kita boleh upgrade bumi putera ni supaya pergi ke higher level. Saya somebody yang tak terima orang. That's actually bad. You tanya staff-staff saya yang dah kerja, pernah kena marah dengan saya? Saya tengok aja dia kecut. Nyimak. Saya tengok aja dia kecut. Pasal dulu. Macam salah. Dan saya tak terima orang. Sebenarnya it's not good. Okay. Bila kita as a leader, you must be able to hold dua benda. The carrot and the stick. Carrot ni, you attract dia orang untuk believe atau work together sama-sama you, dan you reward dia orang. Lagi satu, you must be able actually to hold the stick untuk punish. Punish not necessarily belasah dia orang. Punish so that to make sure that they learn and avoid benda tu jadi recur. Mengelakkan dia jadi recurrence. Okay? Bila you as a leader, you must empower. You know empower? Bagi chance untuk dia orang buat keputusan. You ask my team member, memang I actually allow them to make decision within dia punya authority limit. Tetapi as a leader, you must be accountable. Team member you buat blunders, you must be able to carry sama-sama dia punya responsibility. Jangan automatically, ha, itulah. Sama-sama kau buat. Okay, kalau tak ada apa-apa, thank you very much for listening. Saya minta maaf kalau ada tersalah silap, kalau bahasa saya yang terkasar. Saya minta maaf. Mana-mana yang lebih semua itu adalah daripada Allah. Mana yang kurang adalah sebab saya sebagai seorang semula jadi. Insan yang semula jadi. I wish you all the best. I wish we can work, continue working together. I hope I can be here until at least until the end of my contract to work together with Ani especially. Okay. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.